Assalamualaikum. Welcome to my channel. Saiful Muhammad. Hari ni episod 2 kita pergi cari Ezora CP. Okey, kita kawan tak sebut lagi buah model gapo-gapo. Kita tengok kedai aja lagi. Hak mana? Sebab model tu model hak cari episod 1 hari tu amat-amat susah. Jadi kita cari model-model biasa gini pula. Hak anak datuk pakai. Hak hari tu tu sasat datuk. Ni anak datuk pakai. Okey, baik. Kita cari dulu. Nanti sasat awak boleh tengok. Semak ke atau semak? Okey, baik. Kalau ni duduk kota baru, on the way ke kota baru. Tengok dulu sasat demo. Jawab flat awak ni nak siap dah. Sikit lagi. Tak tahu berapa persen lagi. Tapi nak siap dah. Mudah lah sikit lagi, tak jeng dah lah. Anak perantauan balik, tak jeng dah lah. Okey, kedai pertama kita sapa di Mak Yi Taya. Mana ni? Tak ingat. Tak ingat dah mana. Tapi di Mak Yi Taya lah. Mak. Besar dah ni, besar dah ni. Kita cari ray sini, kita nak ray baru pulak. Ray kelah-kelah anak datuk. Okey, baik. Ya, yeah. Kita pergi cari kita lalu. Okey. Tengok dulu. Kedap kamu. Oh, semak-semak. Kita cari-cari dulu. Mana kamu? Neno kelabu tu. Aku beli. Kita esok. Mana baik? Mana beli? Tak payah. Takut ring ni dulu. Kita tengok. Ini hitam macam ni. Ini hitam ni. Satu sikit. Naik kalah. Habuk tu? Habuk. Habuk, ya. Habuk pun debu hitam. Kita tengok tak tepi tu. Naik ke duduk? Takut di Ezora ni. Ezora. Lapel. Gitu ya. Apa dia jero? Ambil ba? Boleh? Saya. Kali. Rey apa ni? Sepak lapai kosong. Semak. Kita tengok dia sakut dulu. Lawa. Terima kasih hak om ikut kawai tu deh. So ambil ZI. Semak. Habis pak kawai pun banyak juga. Semak. Tak ada meter. Kalah dia. Jadi. Proses sakut dulu. Tak proses. Ok, proses tukar ring. Jadi. Tukar dulu. Bila-bila nunggu dia tukar. Malah, kita payung dulu. Kita payung dulu sama. Hari yang ada, mustahil. Oh, aku tak sepering. Saya sabar. Nanti saya mulai lagi. Di Mak Yi, dia mesti hala weh ya. Tobik Mak Yi Taya. Jadi wayah ni. Okey, baiklah kita payu sikit-sikit sudah ha. Tidak saya nak mari sendiri dah pula. Kita kena tengok proses tukar ayah tu. Ni bagi dia. Cha. Ini barang dia. Kita buat ayah model ni. Ini biasa ya. Yang dia beli nak ayah. Ini tak apa dah. Proses dulu, masuk dulu, kakak masuk baru.
kita tukar kasut baru. Lo ni pakai pakai lepas Jepun. Ah ni kita pakai kasut suke pula. Yang musim tengok dulu Kacung ni. Ini kaki kacung. Ang date bo. Data apa nak kata apa anti-anti. Siap dah. Siap dah. Bereh. Okay, siapnya pasal ini setaya pasal baru. Ha, awak balancing pula. Oh, special. Kawan main pasal sini. Main pasal sini. Makji Taya and Sport Rim. Sini kawan main pasal. Nanti saya mau boleh mari tengok rim macam-macam banyak. Macam-macam ada. Nanti saya mau main. Okey, siap dah. Tukar kasut baru. Untuk Ezora siap dah. Kita pergi masuk kereta pula. Kita masuk kereta bina apa naik mata sikit. Kalau saya demo tengok sat ni ya cukup komen ya. Comel ke tak comel? ZE40 kita masuk sat ni. Jom kita pergi masuk kereta pula. Alat kita tukar-tukar dah, kita pergi masuk kereta pula. Okay, jom. Tukar ria ini, makan roti tukar ria ini. Makan roti, bagus-bagus pula tu.
Kita pergi masak ekong dulu. Masak ekong dulu 3 butir hari ni. Dah kot petai ni. Kita start pukul apa ni? Start pukul 1. Start lagi kurwa. Kurwa start pukul 9 tak kelet. Masak ekong dulu 2 butir 2 kuda. 1 butir 1 kuda setengah. Okey. Siap tukar re. Kita basuh kereta. Kita basuh kereta lalu. Siap tukar re basuh kereta lalu. Baru nampak ada menek. Nanti subscribe eh, subscribe YouTube saya eh. Saiful Muhammad. Nanti akan banyak lagi video-video yang akan kami buat ah. Okey. Basuh kereta dulu, basuh kereta dulu. Sepenuh baru ni kita basuh dulu. Okay, panggil we nampak mata. We naik mata. Di mana ni di mana ya? Pasir Bekas. Yang kau di Pasir Bekas basuhlah sini dulu. Basuh sini guna mesin ni. Mudah sikit. Kita kerja masuk dekat ini. Oh, ya, okay, kita minum air dulu. Ragu-ragu. Panas. Siap dah basuh kereta, nanti kita nak review kereta sendiri pula. Nanti kita balik wisapa dulu, kita ambil gambar video comel, ambil video comel, kita sing sekali ko. Biarlah, jumpa lagi, mata lagi pula. Ini bagi dia hak buat tadi ni. Ni bagi dia. Color dia grey kan meter. Bobo ZI 40 17 8JJ. Untuk Ezora. Sesuai dengan komen eh. Sesuai kau tak sesuai. Oh, tapi kalau pergi kita semak benar ni. 17 8JJ. Kita tengok dari tepi. Tobik lah sikit. Asalkan tobik. Asalkan dalih. Ni tobik sikit. Kalau tengok dari belakang. Kalau tengok dari belakang. Gitu. Acu sesuai dengan komen. Lagu mana kira? Lagu mana nak apa? Cukup ambil pula. Okey, beres. Okey. Lagu mana pendapat set demo? Dari mata masing-masing. Comel kau tak comel? Tapi kalau bagi kau, comel. Cukup ambil kat sikit. Tengok. Re baru tukar ni. Kasut baru, kasut baru. Cukup ambil sikit. Comel kau. Kau ada re lagi comel kau? Lagu mana kau? Cukup ambil sikit. Beres. Assalamualaikum. Habis episode 2, boleh tukar tayar. Beres kat kita.